Multinomial logistic regression ni adalah satu command yang ada dalam SPSS untuk analisa binary logistic regression tetapi untuk lebih daripada dua kategori. Contohnya, kalau kita ada kategori berat dengan, uh, sorry, kalau kita ada kategori outcome berat yang normal dan berat yang terlebih itu adalah binary logistic regression. Tetapi kalau kita ada tiga kategori, kita ada underweight, kita ada normal weight dan kita ada overweight, maka itu jatuh bawah multinomial logistic regression. Maknanya ianya lebih daripada dua kategori. Jadi cara ringkasnya, cara ringkasnya uh, binary logistic regression dengan multinomial logistic regression ianya adalah extension eh. Multinomial logistic regression adalah extension kepada binary logistic regression. Bezanya outcome instead of dua, kita ada lebih daripada dua. Jadi bagi contoh yang diberi oleh Wai well, uh, instead of predicting only dead or alive, we may have three groups. Dead, lost to follow up and alive. Jadi contohnya dia menganggapkan yang date tu yang paling teruk. Lost to follow up tu second paling teruk. Alive tu yang paling bagus. So kita ada arrangement dia. Tapi kita ianya terdiri pada tiga, tiga kategori. Jadi uh, Waishan dia bagi contoh. Dia bagi contoh. Kita ada Bangsa. Dan juga jantina ha, Jadi bila kita bangsa yang juga jantina Kita anggap ini adalah sebagai faktor risiko Untuk outcome yang dikaji Outcome yang dikaji Bagi penyakit tersebut Kita ada golongan yang hidup Golongan yang mati Dan golongan yang hilang Jadi apa dia buat Apa dia buat Dia setkan uh, Risk factor dia ke dalam golongan faktor. Kita nampak kat sini. Kita ada golongan faktor. Gender dengan race. Lepas tu, untuk outcome, untuk outcome, okay, kita ada uh, group, group dia terdiri daripada satu tu alive, dua tu loss of all up, tiga tu dead. Jadi golongan apa yang paling bagus? Golongan yang paling bagus adalah golongan yang hidup. Golongan yang tak bagus adalah golongan yang mati. Jadi sekarang ni kita kena compare dengan golongan yang bagus. So golongan yang bagus adalah yang hidup. Maka kita kena tukarkan uh, reference kategorinya kepada golongan yang hidup. So kat sini golongan hidup kodinya satu. Maka kita comparekannya kepada first category. Okay. Jadi bila kita run analisis untuk multinomial logistic regression kita kena pilih uh, sama ada nak buat main effect saja atau nak buat full factorial atau nak buat custom set wise So custom macam kita tahu tadi kita boleh set interaction main effect dia ambil semua kecuali uh, interaction full factorial dia ambil semua dan semua interaction yang mungkin. Jadi kalau kita buat any, sekarang ini sekarang ni kita buat tanpa interaction kita buat mini effect saja. Kita akan dapati bahawa kita dapat uh, pilihan. So kita dia tanya pilihan apa yang ada kita ada uh, case processing summary, kita ada sudo R square, kita ada step summary, kita ada model fitting information, kita ada classification table, kita ada guna of fit, kita ada estimate kita ada likelihood test ratio test dan kita juga ada interval confidence interval jadi ini semua uh, standard macam binary logistic regression ya okay. sama macam binary logistic regression so uh, dan interpretasi dia, dia juga adalah sama so kita tak perlu risau jadi bila kita analisa uh, kita akan dapat result macam ni so bila dapat result macam ni dalam kepala otak kita, kita kena fikir. Yang grup yang paling bagus, grup yang hidup. Grup yang paling tak bagus, grup yang mati. Jadi kita lihat, kita ada 99 yang hidup. Kita ada 102 yang mati. Kita ada 108 yang tengah-tengah. Okay. Perempuan, kita ada 158. Lelaki, kita ada 151. Bangsa, kita ada Cina, Melayu dan India. Ini Singapura punya data, therefore China yang paling ramai, followed by Malay dan Indian. Okay. Kita ada 309 valid public, uh, 309 valid respondents. 309? Uh, ya, 309. Saya rasa lebih, okey ni, tu 309. Next, <coughs> kita ada 6 subpopulation. population Doktor mana datang enam subpopulation? Kamu run, kamu set gender, cross tab lawan dengan bangsa, kita akan dapat enam grup. Okay, kita akan dapat enam grup. Tu maksud enam enam subpopulation tu. Jadi ini ialah adalah akan jadi kita punya degree of freedom kita. Okay. Jadi bila dia run, dia akan dapat result macam ni. The final model uh, adalah signifikan p-value 0.36. Okay. Dia mengatakan bahawa gender and race ada bezanya banding dengan kalau pakai tanpa gender dan race. Okay. Uh, jadi kita nampak bahawa p-value-nya adalah signifikan. So senang je. Okay. masalah timbul, masalah timbul macam mana nak interpret. Kena ingat, kita punya group yang terbaik adalah group alive. Kita akan compare against group alive. Okay. Okay, jadi kalau kita lihat dari segi accuracy, adakah model ini bagus? Kita berarti model ni adalah bagus untuk lost uh, loss to follow up, untuk alive, tapi tidak bagus untuk date. Kenapa? Date accuracy hanyalah 17.6%. Okay. okay. So, model ini bagus untuk predict alive. Model ni bagus untuk predict loss to follow up. But, but tapi model ni tidak bagus untuk predict kematian. Okay. Macam biasa, kita ada goodness of it. Kalau dalam binary logistic regression kita ada homo lemishaw. Jadi let me show. Jadi dalam uh, multinomial logistic regression kita ada Pearson dengan deviance. Syaratnya sama juga. Kena P value larger than 0.05. So kita nampak bahawa by Pearson dengan deviance uh, P value nya larger than 0.05. Therefore kita punya model dah valid. Malangnya, malangnya kita tengok pada R square. R square kata only 5%. Only 5% kita nampak kan ya, dekat negligible R square tu of the variation can be explained by gender and race. So R square dia tak bagus. R square dia tak bagus. Maknanya benda yang benar-benar predict outcome or whether one to alive Dead ataupun loss sekolah ianya tidak ditangkap oleh model ini. Dan bila kita lihat daripada model ini, apa yang sebenarnya predict uh, sama ada seorang tu alive, dead ataupun lost follow love, ianya adalah gender ataupun jantina lelaki atau perempuan. Nampak p-value nya adalah signifikan adalah 0.007. So, tapi bangsa tidak menyumbang kepada sama ada orang untuk kan alive, dead ataupun lost to follow up. Okay. Jadi ini yang masalah yang susah ni. Biasanya bila dapat table yang ini, ini adalah di mana bila uh, pesyarah akan surrender. Kenapa pesyarah surrender? Sebab dia pun tak boleh nak predict. Okay. Okay. So kita tengok ni eh, dekat sini table dia. Okay. Again saya ingatkan anda kita punya reference loop dia apa? Okay. Jadi kita kena ingat reference loop dia adalah kepada alive. Reference loop dia adalah kepada alive. Okay. Sekarang okay. ni kita tengok pelan-pelan. Kita ada dua table. Beza dengan binary logistic regression, kita cuma ada satu table. Jadi ingat eh, walaupun kita ada dua table, dia dua-dua compare kepada kumpulan alive. Dia compare kepada kumpulan alive. Okay, the first half of the table has the outcome of loss to follow up compared to alive. Males compared to females were less likely to be lost to follow up Okay Males Are Less likely to be lost to follow up What do I mean by less? Okay Sebab coding dia Male adalah satu Female adalah dua Tapi dia letakkan female tu sebagai reference group Okay Lepas tu dapat negatif beta. Kita tahu kalau negatif beta tu ianya adalah protektif. Dan kita nampak bahawa eksponen betanya menjadi kurang daripada 1. Itu 0.468. Jadi kalau kita bandingkan perempuan kumpulan mana yang less uh, likely to be uh, lost to follow up. okay? Okay. Golongan yang lebih mungkin untuk loss of adalah golongan perempuan. Okey, Golongan perempuan. So, dia punya odds ratio 0.468. Kita tahu kalau 0.468 kita boleh buat 1 bagi 0.468. Kalau anda ambil kalkulator anda, Okey anda on kan anda buat bagi 1 bahagi 0.468 anda akan dapat nilai 2.136 so maknanya 2.136 sama juga dengan 2.14 so maknanya perempuan adalah 2.14 kali ganda lebih mungkin hilang kepada follow up berbanding dengan lelaki Okay, okay, jadi itu penjelasannya inilah. Okay, next antara dead dengan alive, antara dead dengan alive. So, ini compare dead dengan alive. Kita tengok uh, yang mana signifikan. Again, yang signifikan adalah bangsa. Nampak? Dekat sini signifikan bangsa 0.008. Sini juga yang signifikan adalah bangsa 0.005. Jadi, uh, yang mana lebih mungkin mati? Yang lebih mungkin mati adalah golongan perempuan. Kenapa golongan perempuan? Sebab kalau kita lihat di sini, golongan perempuan jadi reference group tetapi dapat beta negatif. Dan dapat beta negatif, kita dapat nilai odds ratio adalah 0.446. Okey. 0.446. Kalau kita buat uh, calculator, 1 bagi 0.446, kita dapat, dapat nilai 2.24. Jadi, females are more likely to be dead. Why? Compare to males but Because the odds ratio is 2.24 2 Dua kali ganda So masalah kita Mati normal logistic reaction Kepala otak kita kena fikir macam ni You jangan fikir semua sekali You fikir only Petak yang you tengah fokus Katanya dia ambil fokus ni So next kita compare Dead dengan alive tu yang pertama Okay So, bila kita lihat kat sini, kita ada gender, lelaki perempuan. Kita compare lelaki dengan perempuan. Perempuan jadi reference group. Kita dapat odds ratio 0.446. Jadi, kita inverskan dia. Kita akan dapat 0, oh sorry. Kita akan dapat 2.24. So, maknanya risiko perempuan untuk mati berbanding dengan lelaki. Okay, berbanding lelaki adalah 2.24. Okay. 2.24. Kalau kita lihat bangsa. Okay. Reference group dia adalah India. Kenapa coding dia tiga ni, kod reference group dia adalah India. Nampak sini, reference group juga adalah India. Dan kita berhati bahawa nilai p-value nya semua tidak signifikan. Okay, bila ia tidak signifikan, maka ia tidak signifikan. Is this good? Is this a good model? No, this is not a good model Kenapa? r square dia Only 5% r square ni hanya 5% Okay Jadi walaupun goodness of it bagus Tapi Nampak jelas bahawa Sebenarnya model ni kurang bagus Benda yang sebenarnya yang decide Whether you are dead Lost of or alive sebenarnya adalah faktor lain yang tidak dikaji oleh gender ataupun race. So, since tak signifikan, apa kita kena buat? Kita kena cari variable lain. So, kita kena cari variable lain dan kita run. Contohnya kat sini, kita ada X1 sampai X4. Bila kita run X1 sampai X4, kita dapati bahawa Akurasinya meningkat. How accurate? It become 92.6%. 92 Akurasi meningkat menjadi 92.6%. Okay. Tapi sebabkan ada banyak cells with zero frequencies, kita tak boleh dapat goodness of it. Kenapa? Saya ingatkan balik, anda... X1, X2, X3. X1, X2, X3, X4 adalah continuous data. Bila ianya continuous data, maka kita tak boleh nak buat guna soffit test. Jadi guna soffit test is no longer relevant. So we can ignore that one. Next kita ada R square. Sekarang R square, whew, beautiful. Negative R square is 90.8%. Even the lousiest one, McFadden, it is 74.9%. So, we are much, much better. Saya tahu lepas ni, dia tanya, doktor mana satu nak pakai? Cork ke Snell ke, Negger ke, ke, McFadden? Suka hati. Sebab apa? Ini adalah sudu R square. Dia bukan R square yang betul. It is just an estimate. So, uh, kalau you dah ada yang bagus, you pilih yang bagus lah. Tapi kalau you, uh, macam tadi, Mark kita 2%. Nagel Kirk 5%. Uh, sekarang ni kita dapat Nagel Kirk 91%. Kita ada Mark Fiden 75%. Okay so much better Jadi kita dapati sebenarnya yang benar-benar menyumbang kepada seorang tu hidup mati ataupun hilang ataupun taklah adalah variable X1 dan variable X2. Variable lain semua adalah tidak signifikan. Okay. Jadi bila kita lihat dengan terperinci maka havoc lah kita. Kenapa havoc? Sebab yang signifikan semua adalah variable continuous iaitu X1 dan X2. X1 dengan X2. Okay. So kita lihat nilai R2 dia sorry ni So, ulang balik. Sekarang kita lihat pada nilai beta. Beta tu positif ke negatif? Kalau beta tu positif, kita tahu ianya adalah causative. Kalau beta tu adalah negatif, maka ianya adalah protektif. Jadi, apakah keputusannya? Kalau dia ada banyak X1, dia adalah lebih mungkin untuk lari daripada kolam. Kalau dia ada banyak X2, maka ianya akan kurang mungkin uh, lari daripada bola. Bagi kematian, dia terbalik. Nampak eh? Dia punya X1, X2 terbalik. Kalau dia lagi banyak nilai X1, okay, So, kemungkinan dia mati kurang. Kalau dia banyak nilai X2, kemungkinan dia mati adalah tinggi. Okay. Dengan itu, tamatlah kuliah <laughs> Multinomial Logistic Regression. Saya akan stop sharing. Okay. So, I just take note, it is very very basic. Uh, for bitinomial sebab kita ianya adalah extension of the binary logistic regression bezanya cuma dia kita ada lebih pada dua outcome 3 4 dan sebagainya okey ada apa-apa soalan Okay. Bro, oh. Prof, nak Eh, Ya. Eh? Yeah. Okey. Saya ingin kita punya yang dapat uh, gender plastic times 1 sampai times 4 tu. Dia, bukan times one. Uh, dia x1 dia sampai x4. Uh so, <coughs> dia variable continuous. Dia variable uh, continuous. Uh, Kau nak tengok yang slide mana? Yang ini. Eh, sekejap aku ulang uh, balik. Eh.

14. <laughs> Sorry. Oh, bukan-bukan, bukan. bukan, bukan. Uh, 11. Uh, page 10 sahaja. Page 10. Okay, 10. Alright. Okay. saya share screen lah. Eh? Apa ah, ni? Uh, saya share screen sekarang. Yang okay, ini ya? Eh? Since R square. Uh, bawah dia. Bawah ha. dia. Ah. R square kecil. Ah, uh, Square Five kan, satu lagi. Uh, Sebelum okay, selepas. Sele, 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 selepas. Ini. Ah, ini. Oh, ah, ini bro. Jadi eh, dia punya COVID tu datang dari mana? Tak, ini sebab uh, kalau kita lihat, kalau kita lihat yang ini data Ayub ni. Data Ayub Betul ni dia, dia, uh, I don't know whether you can see this or not. Tapi, kalau nampak kat sini, bila saya, bila buat tu, first round bila buat slide tu. Kita ambil gender dengan race, kita ada empat variable X1, X2, X3, X4. Sebenarnya okay. X1, X2, X3, X4 ni adalah a uh, income, okay, yeah, age, yeah. Uh, yeah. height and weight. Ah uh, jadi yeah. jadi uh, tapi sebab ayok ayok sebab Yishan dia tak dia tak gunakan a uh, nama asal, dia pakai X1, X2, X2 X3, X4. Okay. Okay. So sebenarnya okay. multinomial logistic regression ni hanya timbul apabila anda Nakkan lebih daripada dua kategori outcome. So you dah tak bila you mesti ada dua kategori then you use multinomial logistic regression. Tapi ada isu. Contohnya katalah kita kata outcome kamu adalah underweight, normal dengan overweight sebenarnya ianya bukan multinomial it is not a, uh, it is really an ordinal data sebab dianya ada beza antara underweight normal dengan overweight jadi uh -huh. argumentnya, kita tak boleh pakai itu maka kita kena pakai uh, ordinal logistic regression saya minta maaf, saya tak sempat nak siapkan dia punya ni patutnya tahun ni saya siapkan slide dia tapi uh, Raya, datang masa raya kan. Bila raya ni macam macam heboh. Kita ingat kan raya ni kita tak jalan raya maka kita boleh buat macam-macam. Malangnya kita pergi sedara mara tak faham. Sedara mara kita kata ni PKP. Tapi dia datang kat raya kan. <laughs> Sebab masa tu mak betul saya dengan saya. Jadi takkan saya nak halau kan. Jadi, sebabkan mak mertua dia dengan saya, saya pasti melakukah kehadiran mereka. Tapi tak adalah saya pergi ambil termometer, buat handphone dan sebagainya nak. Okay. Nampak macam ada cross line eh. Sekejap eh. Ada cross line Alright. Eh kejap eh. Rasa boleh agak siapa lah kan. Okey, dah apa. Dah Okey. So, kita akan go straight pada uh, multinomial logistic regression. Itu mesej terkeluar daripada Dr. Rosnan Sultan so attend <laughs> student so, DRPH presentation. Ha ha ha. Jangan, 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 eh. jangan, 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 Ah, ha, okay, ini dia. ini uh, pun dah. Uh, banyak tingkap saya buka ni. Eh. Sekejap eh. Kasihan ni lah golongan warga emas yang nak belajar pakai komputer ni. Alright. Boleh nampak ke? Eh? Ordinal Ordinary regression. Jom nampak. Boleh, ha? Oh, okay, boleh. Boleh eh. Okay. Ordinary regression ni. Sebenarnya dia macam ni. At the end of the day, bila you dapat data, dan eh, you tahu data tu outcome dia adalah ordinal, you ada pilihan. Saya ulang balik, you ada pilihan. Sama ada you nak buat multinomial logistic regression atau you nak pakai ordinal regression. Yang mana lagi bagus? Yang lagi mudah untuk interpret adalah dengan multinomial logistic regression ordinary regression dia apa dia buat ordinary regression dia akan buat apa yang rush buat rush buat rush akan adjustkan satu nilai daripada data yang ada tu menjadi dia punya anchor dan nilai dan berdasarkan nilai anchor semua nilai-nilai ni akan di adjust agar semuanya menjadi apa dipanggil sebagai nilai yang selanjang jadi konsep ordinal regression ni juga benda yang sama. Mana dia akan cari satu anchor dan daripada satu anchor ni dia, dia akan adjust value-value semua responden yang ada supaya akan menjadi apa yang dipanggil sebagai nilai interval. Jadi nilai interval. Jadi regressionnya valid. Jadi regressionnya adalah valid. Jadi benda ni Uh, juga dikenali sebagai PLUM, PLUM. Okay. So, the aim here is to convert the ordinal regression to become like linear regression. Okay. Kenapa dianya tak bagus sangat? Sebab kadang-kadang benda tu kita tak boleh nak adjust supaya jadi continuous. Okay. Kita tak boleh nak adjust untuk jadi Continuous Jadi bila kita tak boleh nak adjust Maka Akan berlaku masalah Dikatakan uh, iteration fail Ataupun result yang kamu dapat tu Dia mempunyai syarat Jadi saya cuma akan tunjuk je Kenapa uh, saya tak nak ajar ni Sebab kamu akan nampak kejap lagi It is uh, very messy Okay Kita run ordinary regression Dia punya sama je dekat, Betul tu kat bawah po polynomial Uh, betul tu kat bawah multi normal logistic regression. So kita klik SPSS analyze regression ordinal. Kita dapat yang ini. Ordinal kita akan masukkan dependent. Dependent tu uh, outcome dia 1, 2, 3. Contohnya underweight normal dengan overweight. Masukkan variable. Kat sini kita ada gender dengan race. Lepas tu covariate 1, 2, 3, 4. Setup dia semua sama. Setup dia semua sama. Sekarang ni sebab kita katakan yang data itu adalah ordinal, maka kita tak payah ada reference group. Kita tak payah ada reference. Dianggapkan ini sebagai macam data linear logistic regression. Eh, linear logistic. Seperti seperti data linear regression. Okay. again kita dapat kita klik guna Sofit, kita minta summary statistik, parameter estimates dan sebagainya, all this thing come out kita run Ok Kita run Kita kena save uh, Satu variable baru Dia panggil predicted category Ok Kita akan save uh, predicted category Sebab kita kenapa nak kena Sebab kita kena Sebab kita nak kena buat Check for accuracy So predicted against the real outcome Whether date alive ataupun loss overlap. so now predicted ni based on the kategori. Uh, so kita run. Bagi kita run, kita akan dapat result dia. Ya, okay, saya kena pergi kanan atas. Okey. Rupa dia macam ni. Okey, kita minta main effect. So, sama eh. Jadi, lebih kurang sama macam multinomial uh, multi juga. Tinggal bezanya kat atas tu dia tulis ordinal regression. Bila kamu run, dapat kat sini. Ini yang kita panggilkan sama macam rush. Rush dia akan adjust, adjust, adjust. Dia akan bagi dua, campur dua, bagi dua. So, dia buat uh, step halving. Uh, dia bagikan nilai tu dengan harapan uh, yang pada selang mana ianya ada sama macam data continuous tapi benda ni boleh berterusan sampai bila, -bila. kalau kau tengok pada rush pun kita run we step tu dia buat iteration basic kita sampai 6 kali 7 kali Okay, baru dia dapat nilai yang selanjak jadi kat sini juga dia buat benda ni tapi kita bagi kita bagi peluang uh, kenapa kita kena set 100 ke 10 ke 5. Kalau tidak, dia akan jalan berterusan sampai bila-bila. Dan result tak dapat. Okay. So, apa jadi? The link function is a transformation of the probabilities of the outcome to become the estimate the model. And the aim here is to convert all these probabilities to become continuous data. Ada lima jenis link function. Okay. You kena pilih one of the five. So, of the one of the five, biasanya kita pakai logit link. Okay. So, you nak decide which one to use, ada link function. Kita ada logit. Kita ada complementary log-log. Kita ada negative log-log. Kita ada probit. Dan kita ada inverse cauchi. Okay. Which one to use? You tengok pada data you. Sure. You tak sure? Ambil logit. Okay. You membayangkan bahawa kategori untuk semua group tu sama aja. Complementary log-log. Kalau higher categories are more probable. Negative log log, lower categories are more probable. Okay. Dan seterusnya. So the first three ni yang yang agak agak jelas lah. Yang the other two tu probit tu. Yang latent variable dan sebagainya. Sebab ni benda ni kita tak nampak. Sebab kita tahu kan bila kita cerita pasal wing step. Latent variable tu benda yang kita nak kaji tapi kita tak boleh nak ukur. Uh, cara terus variable yang kita ada ni membayangkan apa yang nak diukur, membayangkan. That is what we call the latent variable. Jadi biasanya yang kita boleh nampak hanyalah yang ini. Adakah ianya evenly distributed categories or higher categories are more probable atau lower categories are more probable. So that's why dia kata the first three ni yang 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 more likely to be used in deciding which one to use so either logit, complementary log-log atau negative log-log. Okay. So, akhirnya, apa akan anda dapat? Anda akan dapat macam ni. Okay. Saya minta maaf, saya kena zoom out sekejap. Apakah iteration yang digunakan? Kita menggunakan logic. Kita menggunakan logic. Again, apa yang signifikan? Yang signifikan adalah X1 dengan X2. Sama macam multinomial tadi. Okey, sama macam multinomial tadi. X1 adalah protektif. X2 adalah koordinatif. Okey, kita nampak bahawa ini adalah negatif beta, ini adalah positif beta. Okey. Why we use logit? Kita tahu dia antara alive, half dead dengan dead ni sama je banyak. Okay, alive, half dead dengan dead ni adalah sama je banyak. Okay, tu sebab kita ambil logit. Jadi nampak jelas bahawa kita punya keputusan ianya adalah hampir sama. Ianya adalah hampir sama. seperti mati Jadi again kita nampak dia yang signifikan adalah X1 dengan X2. Okey. Ini gender tak kan? Jadi gender tak. Gender gender. Oh, gender signifikan. Oh, gender signifikan. So, bawa ordinal gender signifikan. Bawa ordinal gender adalah signifikan. Okay, so keputusannya gender males competitive male has a low probability to be in a higher category. Okay, kita okay, dah tahu dah tadi masa kita analisa perempuan are more likely to die perempuan are more likely to be lost to so follow up. Okay, kesian so perempuan kan? Macam ini saya lost to so follow up untuk ENT. Kenapa? Sebab follow up, tarikh follow up dia masa PKP. <laughs> so, kena ambil tempu janji baru. Alright. So, yang lain semua adalah penjelasan berapa kan nilai OR dan sebagainya. Alright, so let's go to the last part. So, adakah ianya sahih atau tidak sahih? Untuk decide whether ianya adalah sahih atau tidak sahih, kita kena tengok test of parallel lines. Kita kena tengok test of parallel lines. Okay. Whether we decide to use multinomial or to use ordinal adalah berdasarkan kepada test of parallel lines. Kalau test of parallel lines adalah lebih besar daripada 0.05, maka anda punya ordinal logistic regression adalah sahih. Anda punya ordinal logistic regression adalah sahih. Tetapi kalau anda dapat macam yang ini, Iaitu ordinal logistic regression anda adalah sangat signifikan. Okay. Parallel test ni adalah sangat signifikan. 0.000. Okay. P lebih kecil daripada 0.0001. Jadi bila ini berlaku, maka lebih baik kita buat lakukan multinomial logistic regression. Okay. Kenapa benda ni berlaku? Sebab mungkin susunan tu tak betul. Mungkin order dia tak betul. There's sebut word ordinal kan? Ada order. Maybe order dia tak betul. Okay, dia nak order Burger King dapat McDonald's. Eh? Okay. Contohnya lah. So, susunan ni tidak betul. Okay. Jadi dengan itu... Tamatlah kuliah kita pada hari ini. Okey. So dia kata kalau anda nak juga Dah try pakai latent. Ha, try pakai latent. Kalau latent pun still tak betul. Then buat multinomial logistic regression. So uh, dari segi susunannya kalau anda ada polynomial, anda run ordinal dulu. Anda run ordinal, anda tengok dia punya parallel test. Kalau parallel test dia tak sahih, tukar daripada logit kepada kaucit. Kalau kaucit still tak uh, tak dapat, try susun balik dia punya order dia. Kalau itu pun masih tak dapat untuk dapatkan test yang sesuai, maka kita tukarkannya kepada multinomial logistic regression.